Tá. Ya. Kami grab dulu. Perwis. Tak hal ini bukan apa aku nanti. Nah tugas kan? Nah. So, okay. Okay. All the more nak habiskan cepat sih. Itu. Okay. Okay. Ya, yeah, start. Let's go. Yeah. Okay, Aberon dah bunuh semua, bagus. Kita yang belum satu side. Okay, triangle. Pyramid. Triangle eh? Aduh. Jaga obelis kurang eh. Di dalam pyramid. Okay, pyramid. Yeah. Okay. Asha, masuk worship. Worship eh? Okay. Thank you. Okay, which one? Ada eh. Putih, siapa putih. Siapa yang tempat saya kena attack ni dari tadi? Putih, putih, putih. Putih eh? Kan? Oh, lama. Fuck lah. On the way, on the way, cuman, on the way, cuman. Black Heart. Baru masuk sini je tadi. Black Heart eh? Black Heart, okay. Okay. Baron, Allah. Yang Aberon ni kan, korang kena bunuh cepat. Ada satu shield. Okay, yang pyramid dah mati eh. Next siapa? Communion then? Commune. Commune. Aku pergi. Dah memang buka, aku pergi eh. Okay, aku. Okay, mana? Black or white? Okay, hitam. Hitam eh. Ada dan traveler. Okay, fleet. Keep tak kan? Thank you. Fleet eh, fleet eh. Okay. Okay. Tapi stabil. Asap bola. Dalam. B eh. Oh, kill lah. Ah, kill, kill. Okay. Asap bola tadi dah mati apa? Dah aku dah dalam. Oh. Hitam putih. Hitam putih? Yep. Hitam putih katanya. Hitam. Hitam eh? Yep. Ya, yeah, jawapan. Resis eh, hitam putih. Ha. Okay, ni apa? Sial okay. Lah. Dah, dah, dah. Bacakan aku tulis. Oh, Earth. Earth. Okay, Black Heart. Fleet Earth. Fleet ada. Aku. Aku tolong dia. Slowly. Aku dah dengan super lah, sial. Activate super. Nak mati. Oh, okay. Fleet. Aku ambil Earth. Dengar. Okay, Jeff. Kau jaga sini, Jeff. Fleet Earth, Black Heart. Nice. Sini ada. Ada apa? Pyramid down eh? Ah, okay. Drink. Aku masuk drink ada, aku masuk. Aku. Bukakan pintu. Eh, nama pintu buka. Buka. Man, drink apa? Ya. Pintu buka. Putih. Pintu dah buka. Putih eh. Siapa yang batu? Aku. Okey, Sabatun, buka pintu. Sabatun. Dah buka.
Jap. He's up a compass down. Okay. Dah settle kan? Yeah. Alright. Mind, brain. Buka amin tu. Pyramid. Dan tengok kan Dan Boleh. Hitam putih. Aisyah jaga situ Aku belum keluar. Brain hitam. Hitam eh. Pyramid down. Okay. Snake. Ni apa? Gif. Worm. Gif, Shai masuk. Boleh. Gif. Masuk. Dah, aku masuk. Gif. Aku masuk. Okay. Tidak ada orang punya saya. Aku cek kan. Hitam, Gif hitam. Hitam. Okay. Okay, apa ni, aku lupa. Ascendant. Okay, Sabatun. Sabatun pun Ascendant. Tak ada, kita tak ada. Sabi saya. Dengar aku. Kau eh? Aduh. Aduh. Apa snake? Ascendant. Worm eh? Worm snake kan? Ascendant, worm. Sabatun. Which queen? Which queen? Timbak lagi. Ini tak timbak. Kena lagi. Kena stage tu je. Lepas tu orang tengok satu, jangan goyang. Okay, which queen aku dapat? Okay, worm. Ni apa? Dekat tu. Dah. Tak tahu siapa punya. Ni apa? Oh, sial lah. Ascendant. Ascendant leceh sikit. Ascendant yang tu, yang half-half. Half-half lah, yang ship dulu. Okay, last kita pergi tempat kan? Aku dengan Amdan kan? Jadi tolong tunggu S aku putih sini. Okay. Clearing X specialty aku. Yaun! Hey man, dia terbang man, yuk. Pyramid down eh. Kau beli. Walau weh. Aku floating. Belum ada aku rasa. Pyramid lah. Maybe kita punya. Dah. Going down. Aisyah masuk ni, belakang. Enter. Okay. Pyramid. Dah down. Pyramid tu. Maybe ada lagi satu. Okay, mana apa? Aku group apa? Okay. Putih. Pyramid. Lagi satu kan? Oh, ada. Jap. On the way. Okay, down. Okay, man, black guard the egg. Ni apa sah? Warship. Okay. Garden. Black garden. Aku masuk warship. Sabar, korang type lah. Apa? Garden eh? Black garden eh? Yes. Dan traveler. Traveler belakang. Traveler ada satu ni yang kampus bodoh tu. Traveler eh? Okay. Yeah. Dia buka pintu. Okay, thank you. Okay, go. Right. Kau masuk worship eh? Okay. Hitam putih? Tengok mana? Jeff lah. Hitam. Eh? Sekejap, lain satu mesti kat sini. Okay, jumpa ni kompas. Love. Dapat. Okay, jap. Itu juga. Go. Okay, stop. Dan stop masuk. Stop dia. Yeah. Dan kau masuk dulu Dan. Buka pintu. Okay. Ada masuk dah? Ni. Hitam buka, putih. Apa? Dah buka. Putih dah? Ya. Yeah. Jangan lari-lari lah nak sundal. Nak sulam pun. Korang dah time belum? Witness. Dah. Witness eh? Witness, yep. Okay, witness love black aku garden. Aku love. Aku kan side dorang. Okay, aku ada love. Dan kau check belakang. Black garden aku ada. Love aku ambil. Bukan. Sabar. Witness aku love ada. Sini. Ni apa okay. Sini? Bukan. Witness. Dah tembak lagi yang tu. Okay, dapat. Dah. Habis. Kat sini ada apa nak? Denny. Oh yang nak kasi makatan tu kan? Mr. Zifai. Dia dah keluar ke? Aku dapat tembak. Wow.
Ah, aku dapat chest piece. Motherfucker.